Kejohanan Muay Kebangsaan 2016 With the Best of Kelantan Fighters disambut meriah dengan kehadiran penonton yang melebihi 10,000 pengunjung dan peminat sukan Muay Thai yang telah diadakan di Stadium Sultan Muhammad IV pada 22 dan 23 Mac lepas. Program tersebut merupakan anjuran Urus Setia Belia dan Sukan Kerajaan Negeri Kelantan dengan kerjasama Persatuan Muay Negeri Kelantan. Datuk Muhammad Amar ketika merasmikan kejohanan itu berkata, Kerajaan Negeri berpuas hati dengan penganjuran sukan Muay Thai ini kerana mematuhi peraturan-peraturan yang telah digariskan oleh Kerajaan Negeri yang berlandaskan ciri-ciri Islam. Sebaliknya, daripada penganjuran ini kita dapat melihat bagaimana usaha Kerajaan Negeri untuk memastikan semua kegiatan seni dan budaya serta sukan yang kita libatkan di peringkat negeri Kelantan ini menepati dengan kehendak syariat Allah Subhanahuwataala. Apabila kita membenarkan sukan seperti Muay yang bermula tahun 2009 seperti mana disebut oleh Dato' Abdul Fattah, kita nak supaya kita layak Kelantan, kita boleh bersukan, boleh main dan dalam masa sama kita tidak dimurkai oleh Allah Subhanahuwataala. Jadi kita harap insya-Allah dengan usaha kita belaka, dengan kerjasama kita, kita boleh menjadi contoh kepada bukan saja Kelantan tapi seluruh negara dan insya-Allah dunia. Bagaimana kita boleh berseni, bersukan, menepati syariat dan kita boleh menjadi model yang terbaik kepada seluruh masyarakat. Antara 7 syarat yang ditetapkan termasuklah semua peninju diwajibkan menutup aurat selain larangan memakai tangkal atau azimat yang boleh menjurus ke arah khurafat. Seramai 20 peninju dari dalam dan luar negara telah menyertai kejohanan itu bersempena dengan Tahun Ulat Kelantan 2016 yang melibatkan penyertaan dari 7 negeri dan 14 kelab. Peninju dari Kelab Muay Thai Kemahang, Ahmad Saifullah Abdul Aziz dinobatkan peninju terbaik kejohanan Muay Kebangsaan 2016. Kerajaan Negeri Kelantan akan mempertimbangkan kejohanan tersebut sebagai acara tahunan Kerajaan Negeri.